away from home, and I know that you can never understand. But you know, I figured out I've been through plenty shit. Oftentimes I need to slow it down and reminisce. Moving too fast, I'm at 100 on the dash and lit. Light up the city up and I get high and write my shit. It's therapeutic, you see this music is solely just for me and myself. A mental note to let it go, sometimes I need it myself. Seeking for clarity while giving you a piece of my mind. But all they ever needed was a piece of my time. When I didn't have the funds to crib my CD, how y'all were from me, reach up in your pockets just to feed me. I got a shout out Richard for my first 500 copies. Told me don't you worry about the money that you got me. And I'll never forget it, forever indebted. I promised that I'd hit you back when I was home. But I've been busy on the road, I've been out here on my own. And I know that you will never really understand it. Cause you know, let's go. Okay, let's go. Enjoy. Yo, we. Sancho dengan Rashford si masuk England squad. Oh. Rashford dengan Sancho kah? Oh. Tegar club baru ya. Baru announce England squad. For international friendly kah? Bukan tiga, bukan. No. Oh, international friendly lah. Sudah dah qualify lah. Dah qualify World Cup lah. Defender tau si siapa? Oh, gue defender Chelsea dulu nya Crystal Palace lah. Salah. Harry Maguire kena pilih. Banyak-banyak player Harry Maguire yang kena pilih. Oh. Macam ni yang boleh kena pilih. Jeff kalah si. Harry Maguire kan anak memang aku rasa aja anak Queen Elizabeth tu. Karena memang sial ya. Kau perlu faham otak manager. Bila manager dah memang minatnya gila-gila. Jai-jai main pun memang akan main. Entah. Masih faham. Jalan bodoh. Ajak patut lah. Tahu kau. Jai-jai ni perform ni masih jauh main lah. Yalah. Ya, kau perlu faham manager. Si, aku rasa politik pun. Bukan. Memang apa okey tanya kau apa yang kau suka dengan Maguire? Bukan kau manager. Bukan aku milih. Tapi aku rasa okay. Apa yang manager okey aku rasa baik tanya aku jelah. Bukan orang yang manager, apa yang kau rasa yang patut suka dengan Maguire? Pasal tegalnya ada rupa-rupa jelah, bukan ada sebenarnya, tapi nya ada rupa kena leadership lah ya. Harry Kane leadership. Leadership yang tidak apa nak? Yang komanding. Tapi kita nangganya ternyata dalam game MU dia saya dah nampak leadership. Ada lah, saya dah memang saya
Saya aku pada nak bagi aku is doesn't make sense ah. Tapi gua ya siu gitu. Aku something. Memang ada something. Sigenya dah biasa dengan England setup. So ya salah si dia faktor lah. Eh mainnya. Tanya World Cup eh. Tinggal dia full time oh. Tahu lah. Mana katanya? Mana ni? Sam. Sam. Gua Sam. Ya Allah. Nasional. Nah, ini kaya sih. Masih nak. Tahan dia. Eh, siapa keluar meh? Oh, sorry. Sudah laju nanya. Nice. Kayak elek. Mesti ada composure. Nice. It's with Novak. What can the old lady do from this position? Nice one. Main counter lah. Salah. Okay, go dulu. Hey. Jalan. How did it still know? Salah. Still level here, but pressure escalating. Nice one. Okay, tenang. Tumas. Hey. Saya. Dah check bot, ha? Dah ada malah skill bot, sial lah. Eh. Ya, pulang. Laju. Keeper. Benzema, dia sebelah aku tu. Nah, 9 ni. Tapi Zima. Ayy. Zima je lah bot. Nice. Pandang lo. Ayy, saya patuh Sam. Aku si masuk. Sorry, dude. Sandu. Look, guys. Benzema. Sad. Give it away, buddy. Chillin. Nice. Eh? What? Oh, no. Run. Run ke atas. Yes, sir. Stand by. Yo, laju dah itu. Ya ampun, lupa aku connect dah. Siapa? Si faham tu. Panas sekali. Si. Sekejap aku screenshot tu. Pada panas harap. Come on, Maguire. Ya, gente, soy.
Pinang menang lah Maguire ya. Something dia. Scam doh. 80,000 doh, 80 million doh. Bukan tapi dia main dengan England. Tegalnya memang dalam setup dari mula Southgate ya ajak lah oleh pada. Waduh. Dia dah plan lah dalam picture no. Southgate. Ideologi. Tapi this part of the tapi, part of the suatu dia tangga performance terkini lah macam mana aku bagus ke Bisancho lah. Cuba cuba kau dengar Malaysia tukar manager masih orang sama lah ah macam ya lah player masih sama ni perform si perform main juga so, kita kalah. Tapi aku patut rasa England menang tahun tu. Sik lah. England si pernah follow orang apa dari TikTok ke TikTok ke. Ya, madah diri je dari picture. Ya madah England menang World Cup tahun tu. Okey, aku nak ranggau dah si menang. Sik lah. Hype pasal hype England tu memang dulu. Dari zaman dulu-dulu. Tapi aku si sokong England lah. Tu memang sokong di lain. Aku forever France. Bonjour, je m'appelle Asri. France kau? Oh, aku France dengan Brazil. Paul Pogba. Yeah. Okay, aku suka Zidane asal lah. Aku dah suka Zidane. Aku suka dia pun game style. Gol Sam. Aduh, patutkan X kali yo. Ah, Sam kau pun. Okey. Okey. Oi. Ai. Lepas ni. Gol. Oh, mesti itu. Abi, aku si nampak dia orang sebab kontrol dua orang nak. Arango. Sandoval. Sadik. Ni Widi, ni Widi. Benzema. Entah, Abi. Okay. Masuk tengah ni. Tengah-tengah tu. Sam, Sam, Sam. Ayy! Dah angkat tangan. Nanti. Aku tak Sam dari jauh, Sam. Kau bulat sekejap, Dik. Riso-riso. Riso-riso. Yeah. Yeah, boy. What? Buat dia pun ikut juga ke atas tadi. Sem. Well, here's the replay and he shows great awareness to play this through ball and when he gets onto it he decides to go for power. It's a really emphatic finish which gives the keeper no chance. So 2-0 now. Yeah, yeah, this. So, what up tahun no. Alright. Yeah. Yo yo yo. Buat apa dia? Okey, boleh yang kami. Kalau sekarang. Okay. Nice. Okay. Okay. I don't. Si. Goal. Jadi Sam. Kereca. Jadi Sam. Aku nak block dia si Mamo. Aku rasa kita bukan mungkin lah. Kau buat. Yeah. Okay. Okay. Kau block aku dah. Oh. Oh. Ya tu. Nak touching. Eh. Siapa. Ya. Ada. Apa. XXT. Apa. 18. 18 SX. I'm just keep lah ya. Walah, ayuh. Ayuh, Ronaldo chop dah buat. Yalah, aku dah tadi. Ya, dia ski. Apa? Ya! Nasib palaknya. Okay,
attack using wit. Asseri. Now that's a good deflection. That'll be a corner. Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalize. This is a good botak. Sequence. Okay. Tak skill lah. Well, the cross didn't get past the first defender. Laju. Ya. Barep. Barep offside. Kena shot. Jangan lawan ni tu. Offside lah. Ya. Yeah. Bodoh. Benzema, Benzema. Acap meh, let's go meh. Yo ball, steady. Yeah. Nice, nice. Ada guys. Angkat, okay, angkat. Ya, aku, okay, body do. Slam, body slam. Aduh. Aku nak do. Body slam. Aduh, Albert. But ada aku hantar link live dia buat ke orang. Tentang okay, okay. Okay. Para. Kepada minggu sudah. Ini ni link tournament sate dek me. Oh, masuk. Okay. Mal. Eh, siapa ya me ya? Okay, mau tu lah. Okay. Acap. Stop me. Sab, kai. Kita minggu tu kan? Sab, aku ikut gol lah Sab. Ah, kita enggak aku jak lah nak Aisyah. Minggu sikit lagi, but dah nak touch defend dek. Dah tu. Yes, set up. One, two. Macam dah main-main, main dua tim. Yang mana minggu hantu. Belakang. Acap. And sebab gol sedih lah me, kau nak ngacak me, kau nak ngacak me, main possession. Oh, nyapan dia nunggu lo, bagus lo, nyapan dia di anchor 1-2. Ya latih, nice, bagus me, bagus me, thanks. Boleh diam tak me, bukan tak me kau Azmi, Azmi ya, aku dah happy dah lo, aku dah happy dah. Ya, dari tadi dah tak kira kau nya main. Nya main, nya stay. Nya sikit tempat. Bagus ah. Tak me, tak me. Agak je buka ah. Bukan nunggu situ untuk hantu. Ah, sini ah. Main ball. Bagus ah. Ai. Oh, okeylah menang. Nice. Okay, jom. Ready dekat Robby. Yo, come back lah. Come back dulu bud. Sri Lanka dulu bud. Ada orang connect kan? Ya, yeah, Robby. Saya dah pernah live. Pernah ke Facebook lah. Good, puji aku, dek. Saya puji, meh. Kau bagus lah, meh. Dah gol, dek. Steady lah. Dah gol kau, dek. Pat ball, terus ke midfield tu, kau midfield, terus lock ball ke Bayo. Kan Jun? Sebab aku dah pegang ball, malas tu. Jun. Daripada lambat-lambat. Let's go. Kau main sini tu? Kau right back, kau right back. Apa searching question? Keluar lah si. Si kau lah si. Oh shit man, si tahu lah sorry. Searching mesh. Salah si. Mohon man. May any berjaya. Nice. Tor baik. Si langka boleh. Baik. Ada orang. Sekejap. Sekejap ni position dek lupa aku. Gama Bunto pergi LDM Gama Bunto.
Bet kau second game bet, tukar-tukar lah bet. Salah. Okay. Pernah nggak live kau? Okay. Kau pun mau mandi dulu lah. Mandi wajib. Okay bet. Nggak live. Bet. Jangan terlalu abet. Bet. Tunggu lah bet. Apa? Sebab Syamim sedang blackout. Oh, Syamim blackout. Nah, you are. Dia berganti Syamim. Oh, iya. Okay. Aku biasa jadi player emergency tu. Silahal. Sini boleh. LB. Kau jadi Kiran Terni. Sibuk di dengan Miji. Eh, Sela Seker kah? Mantap, Ram. Ada, Miji. Ini Miji ni. Mantap. Mau kena denda Miji tu. Dah menang Raf. Mirat mereka. Denda ada Miji Boy. Asyik trade kau lagi 80. Oh, shit. Nasi dah. Thank you. Yo, tajam mata. Sepul. Mana? Kita semua sakit dah dia. Kau tak kena COVID. Aku tak dah bingung rasa diri macam sakit COVID. Shit lah. Yes. Hey, that's a good idea. Thank you. Tunggu lama-lama di lobby, mudah-mudah ke DC dah bos. Dah restart di DC dah. Oi. Wow. Sedap lah eh. Ya, aku nak madah tu. Nunggu sidak sampai Maggi aku dah siap. Maggi tak start lo. Maggi tu.
time lah guys. Jom jom jom, center back song saya dah. Ada, ada Jul. Ya, toilet. Kau mesti sabar. Kau je lambat je. Mesti sabar. Sinda lambat juga, toilet. Banyak dah ready dah je. Ya. Dah. Tunggu Jul lah. Jul the Crocodile Hunter. Kau kau captain ke kau captain? Kau captain je, baca je. Kau lah? Okay, okay. Contoh kau keeper lah. Mesin kental kau, salah-salah. Contoh kau keeper lah. Oh. Sambil-sambil kau defend kau, contoh keeper lah. Boleh kah? Pandai aku je, baca. Hai, tak juga tu eh. Tak juga dia berani. Apa, beri-beri tu. Ambil lah. Ambil aku lah. Duit balik. Haa, boleh je lah. Amir wajib. Tengok nak rating center back tu. Dah main. Kena Arsenal balik lah. Ay. Sikit aja. Nah, kau mau replay balik dah Amir. Amir center back kau. Bukan bicara-bicara. Partner dengan Harry Maguire. DJ. Aku nak beri hint sikit eh, Ayy. Senang aku saya kisah hilang nang tahu saya kuat lah. Malas. Waduh. Cepat. Open and chat, Apple. Kita ready, Apple. Henry Maguire, kutuk. Tenang, Apple. Trouble play-play lah. Faham lah. Kenapa? Hai, dia captain Arsenal lah. Oh. Dia cari kawal lama je. Ha? Kita invite cari kawal lama je. Ya, invite lah adik. Kok boys ya, dia, apa kita invite tu? Ya, mandahnya invite. Selamat. Eh, kau kerja. Unless sedangnya invite mau main cheat lah. Tidak lah. Kita positif ya guys. Okay, positif. Henry Maguire. Henry? Akhir ulang balik Jun. Hmm? Akhir ulang balik. Oh, akhir. Aduh, lepak eh. Pak Jil. Game marik macam ni. Ada menang ke? Kalah semua. Ah, sipa. Kita jawab marik tu. Saya dah kau Jul. Main center back Jul. Hai. Saya tak ada menang Jul. Dah mesti ada center back. Defend kental. Marik dah nangga siapa? Siapa marik defender? Oh, mal lah. Mal. Kedah dah. Sam dah. Mal lah kedah. Mal lah kedah percayis. Kedah percayis. Tak lawan Celestial Sea ya dulu. Oh. Okay, good luck. Pasal lawan setan, pasal lawan Celestial Wizard. Betul kah? Ay, Wizard lagi. Makai pula lawan Wizard. Malah nak lawan kuat lagi. Buat best semua lawan kuat. Repeat ke? Repeat. Dengan bad luck lah. Oh, lawan Algeba dengan Sin FC. Ya, kawan Zul lah. Ni, Algeba. Oh, nampak lah, meh. Tim kau, meh. Betul, mangkang malah lain pun. Main sama roommate. Menyesal aku komen tadi. Siap habis tengah season dah tukar tim. Oh, adik tukar tim ke eh? Siap lah sebagai best friend panjang lagi. Melawan Akka main bola. Ya, bo, benar kau tim tepi eh. Transfer si transfer. Sekarang kau meh. Sal. Dugaan kau malam tu meh, dugaan. Kau kena dari tukar pindah biasa. Let's go. Hai.
Oi, aku di pal tu. Ai, pasal kau keluar. Lu marah. Ya, pasal keluar ape. Ai. Tiba keluar ya semua lok. Tengok, tunggu lok ji. Siapa men? Scam dah. Tapi slow juga main spawn tu. Lag kali. Sinyalnya error tadi, error. Nang ada bug ya tu. Ada error ni. Tak keluar ni pun ada message keluar error. Hai. Dah nak jawab match fun tu. Game session no longer on. Crash. Ada commission. Tiga CB, tiga CB lah. Okay. Boleh juga position ke ni. Kau susah nak lagi. Sabar, sabar. Kak TVG, sabar. Lain kursi bagus tu. Kursi bagus. Jom, jom, jom. Sida invite tu. Jom, jom. Masuk, masuk, masuk. Eh, Iqmal. Meh, komen CB macam ni, meh. Komen drop back ke apa? Your belt, eh. Aku sit deep gila. Aku biasa-biasa, ya. Ah, deep shot. Aku last man lah. Kau deep. Deep name eh? Deep. Si sampai deep. Hashtag goal. I. Alah. Ay, kita lama. So, kita lama masuk tu. Kita lama masuk. Janganlah. Deep. Lagi mesin. Pening dia nak punya siapa lagi plan. Dah. So. Azmi. Try bull dari di bahlo ah. Bull. Dia invite je. Bull. Aku ni orang yang invite je. No. Bull dari di bahlo. Oh, build up daily bar kah? Oh, build up daily bar. Ya. Yeah. Small oh. Meminta dia keeper lah. Main main dengan dia, main dengan Sepul lah CM. Dan break terus. Main dengan dia. Pas CM dulu. Pas CM dulu. Okay. Full daily bar. Aku main dengan pun connect. Connect juga dengan CAM. Panjang ke kecil meh? Okay, betul lah connect. Sial. Weh, center back ku ada skill tu. Biasa dah. Ayol leh. Ya, aku nak gak skill center back lah. Ay. Wah, jadi Mustafi. Tolong nak ngatret aku lho. Memang center back lah. Nah, dan training nang ada. Ambil hilang, tak ada. Nang ada, nang ada. Biji hilang, biji hilang. Dah, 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 check out. Dah, dah. Nang center back guna je. Check out. Check out, kau pergi ke atas lah. Renyak gua, renyak gua, renyak gua. Al. Ada DC. Oh. Gol lah. Baru menyerang. Hey, mau activate cheat kah? Check eh, meh. Double check meh. Okay. Pendek lah skill lewa. Eh, pendek lah player kau. Pendek ke je? Oh. Dah 1.7 meter lah. Patutlah. 1.7 meter. Tinggi ke lah? Sepati lah. 6 kaki 2 doh. Sebenarnya kau nak lawan tanduk lah. Defender, kaki makin tinggi lah. Kau. Makin tinggi kau pun player, makin laju. Yang pendek speed shot defender. Aku pun CB pun 6.7 meh. Buat meh. Basic meh, basic. Speed memang confirm makin naik. Makin kau tinggi. Aku dah tambah height nak. Pace aku kurang sikit lah. Sepal lah, boleh tak? CB lah. Ya. Backnya slow pun laju jadinya lah. Okay. Dah, 6 kaki 2. Dan kaki 2. Meta lah.
6 kaki 4, 3 boleh. Meta si dia bicara. Duh, mau sakit tak? Kau nak berombak lah, kau nak defend ni. Apa ni kau cheat ni oh? CB si tu paling besar bag. Dah. Sebab kau sama rating ku bah, si patut takut center back ku 90. Kau malah skill kami. Eh dah, buang ku skill dek. Yang malah try shooting lah center back lah. Kan yang malah shooting dengan dia beli. Dan patutnya pass dengan naik aja, patut defending physical aja. Buat berat player. Malah patut. Ame, berat. Ame lah ame malam tu. Ame lah ame malam tu. Berat beratnya berapa? Berat aku 140 dia. 145 pound. 149 pound. Kurus lah. Dalam 75 kilo lah. 75 kilo? Oh, 75 kilogram. Ya, beras kampit pun sepas. 75 pound. Beras kampit kau. 150 pound. 75 kilogram. Dah, pening balak amir. Oh, beras kampit. Jadi. 75 kilo. Beras kilo. Oh, 75 kilo. Sekejap, tanya. Kak, skor live lah. 75 lagi. Sedah ni. Macam nak hilang kena betul. Memang something wrong eh. That's something wrong. Don't worry. Something wrong. Kita biar me one by one lah. Dengar speaker tu. Bos kau merah merah rambut apa tu? Dalam rating terdua sama apa? Si betul aku 90 kalau 84. Eh jangan query ya. Mau dia audit ya? Mau dia audit. Masa tambah passing kali. Tapi lah. Oh, buat salah. Dia wasing kan. Pasing sih. Ini jalan ni sebelah Zul. Pendek eh. Pendek lah. Jalan sawah tinggi sawah pendek cun lah. Oi. Edi. Depan dah kosong dia tu. Nak sejum kau meh. Oi. Kecil lah rating udahnya. Iyalah, layap tu semua. Siap. Oh. Malah dah kena gol awal. AK, fokus. G. Ready. And room now out on the wing. Could we threat it in? But yes. Very challenging interception. Good pressure. Can they make something of this? Good shot. Not for the tech. The ball lived long in the memory. Well, the way that is. It's far too easy for the keeper. What a chance that was. Yeah. Right. Yes. Ciao. Okay, go. Yeah. Kiss kid first. Okay. Kosong, Pak, kosong. Okay. Memang perlu kan berhenti ke? Pot. Merah. Hai. Hai.
be onto something with that ball. A switch of play now. Amar. Face and side for the cross. Sit man. Ni dah, aku tengah lah. Bukan ambil kau, Azmi. Foto. Azmi. Balik dia lagi. Sama dengan si mana? Aku ada. Go. Tumpu. Ya. Nice. Ali. Brings some of the almost completely in position to make a mistake. Kenapa lah kau tebet? Support lah Zul. Jangan Zul. Change. Azmi ada? Tak lah. Okay, main. Berani lah, berani. Betul. Sabun. Depan gamer pun tak si nampak jam lah. So the ball is rolling again at 1-0. Acak Sam, Acak Ji. Good ball. All friends moving it forward. What can they do from this position? Yes, normal service. Thank you boys. Ah, macam gawa meh. Macam tak tahu. Feel sedap. Jangan ngaco, aku pokok. Jangan ngaco nya Ji. Eh, dibalak. Ini kau kelakangan ya. AI kah? Kau kena AI. Lepas lo Ji. Kau kena yang kau pintar. Sasar, Sasar. Beda. Ah, confident. Nice. Bijak lah. Main dulu. Aduh, luar. Sorry. Seri pun. Potong, nice. Nice. Dah main belakang lho. Okay, sinun balik. Yeay. Kita nunggah yang masuk. Nice. Okay. Wait. Ah, bahaya. Okay, sudah agak. Boleh forward pass. Hold back. Holy shit. Nice. Don't skip pun, minta ball pun. Don't skip. Acap ball. Yo, nice one. Oh, kau nak rasa baik lah, man. Aji, kenaknya sengit, ba. Sorry, Ji. Puji ke, bud. Kau nak rasa baik. Vision lah, bagus. Kau mau nak salah. Joystick, wo. Sorry. Joystick salah, ya. Aku asal dia. Masuk tak di. Sorang letak di. Cepul. Ah, tendok. Challenge. Tony balak jangan kepong lo. Masuk position lo. Position. Pegang bola. Confident. Nice. Confident. Okay, main. Acak. Main. Oh. Okay. Pull. Cak pull. Nice pull. Benda apa main? Main dulu. Woi, dah tengah. Gila dah salah. Nice. Gila dah salah. Ada aku depan. Set kek. Di. Ayo we. Sudah. Kau mana? Sudah dah nervous ah. Sudah sibuk gambol. Hold. Tak ada nak lari. Alright. Oh, Arsenal dah tutlah si kuat. Patutlah. Siapa yang kena rating kau, meh? Oi, boy. Defending, dribbling. Oi, dribbling yang gila-gila, 7-8.
Patutlah. Passingnya 77. Passing. Defending 86 ya. Dah kau main kena audit kau main. Skill move 5. Skill move 5 star. Gila babi lah defender tu. Defender. Bodoh dia. Freestyler wak. Edgar Davis. Kau kan. Aku 4 star. Jangan audit dia koi. Main cari trade yang bersesuaian dengan center back ni. Fokus. Okey. Dia tu dah. Oh. Sis balita. Hebat balit. Nice. Confident. Terah. Ah, nice one. Tepi. Yeah. Sam ready. Acha. Ya. Ini ball. Ini ball. Lima nah, sorry. Okay, bull dia dibah guys. Aku. Tolak player ni ya. Cak bet. Akan bet. No bet. Dia tu bet. Okay. Bantu dia full. Offside pun solid. Aku nanggar. Warna merah. Salam. Okay, nangis ni. Dele Alli keluar daripada Spurs. Benar ke? Sok sini ni. Meh. Nama dia Everton. Everton lah. Kalah 5-0 lawan Spurs. Yo. Tahu Windows Explorer apa? Spurs. Tolak kan? Acak lah. Balik ke Sekul. Balik ke Sam. Oh ya. Kau boleh lah. G. Long G. SPSP. Yah. Pantik nice one. Ya aku mau edit cross kau Ji. Aku punya striker. Apa ada tambah? Ada isu. Aku striker crossing okey. Aku malu ni. Macam meh, tak meh. Ame bottom. Coy, nak edit orang lagi je. Acak. Sialah ame lucu. Aku edit doh. Tengah. Main gua ya. Okey. Eh, nak lecek mana tu? Nak lecek mana tu? Pergi. Memang saya dah yakin. Saya nak sekali. Oh. Ada lawak. Nak pergi mana tu? Sap. Aduh, kau bola hal lawak. Alright. Gol. Ya, aku salam. Limbai. Limbai ni. Okay. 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 Alright. Ya. Abang dah buat video aku pula. Buangkan speed ke apa? Buangkan dribble meh. Buang dribble. Kon sikit. 77 lah tinggi lah. Okay. Oriana. Okey, yang lo. Jadi. Okey, start. Jangan ulang kan. Tengah sikit. Support. Sipulah. Main dulu. Tadi benar je. Cakap. Bye, kejap. Belum. Okey. Halo. Nice. Nice. Long. Ah, dekat. Cepat dia.
Ay, kontrol. Chip aja. Chip aja aju. Aduh, ya. Ah, kena. Let's go. Okay. Bet. Depan sikit, bet. Depan sikit. Bagi yo. Okay, go back. Sam go. Acak lah. Mana Sam? Wih, besar ni tu. Ah, luar nyaw. Siap luar. Ambil bola ke nah nanti. Sebab dia tinggi. Iyo, Robby. Oh. Oh. Cross cushion lah. Back attacking lah, oh. Dalam 83. Sabar. Set. Boleh set to back rest of night lah. Main. Asalkan gugup. And he don't produce the yellow card. The yellow is a poor challenge, you have to say. Net meh. Tangga kada sam lah, sam kosong. Biawal. Go, net je, aku tunggu belakang. Okay. Ai. Biawal. Tepi. Entah je boleh tak. Belakang. Okay, cross. Ganti. Try tak? Pelit. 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 Go, wih, banyak juga kita control ball. Control ball. Yeah, paper. Gol awal tadi layap tu. Kalau cek. Masih bertimbang sana tadi. Jantung CB, be. Berbuat. Okay, jantung CB, be. Kuatu. Ekot ya, macam Jul dah. Olah Jul ajar ke apa? Tinggi maksimum siapa? 6-6 siapa? Berat yang penting. Kemudian berat dengan lak nak body tackle lah. Gugup. Threat Jul, threat. Ajarnya threat area lah. Threat nak ambil apa tau? Tahu ya, aku singkat juga. Bagi penuh strength apa semua aja dengan defending. Oh, tambah speed pun tambah penuh kan Azul lah. Oh, aku fizikal 92. Speed kau penuh Azul? Penuh. Baik dua kali sama penuh. Aku ikut threadnya. Silah. Aku sit penuhkan. Dah lepas TV 90 lah.
Aku pun archetype ya, bull archetype pasal aku ada acrobat archetype. Defending ya, aku ambil penuh guardian. 490 passing pun semua ya, si boy hilang. Sebelum dribbling passing semua si beliau. Okey. Okay. So, kita menentu pun pas dengan Luffy dengan Erok 86. Berat berapa meh? Berat aku mau tambah 150 pound tu. Cukup ah. Si cukup ah. Ya mun mau kena ya mun kena langgar sepul gugup ah. Oi, aku dah 12 point. Sekejap ah, tambah ah. 180. Level dah banyak ah. Saya dah level 20 aku. Banyak ah 12. Aku Google jap. Mungkin segal eh. Tok meh. Hantar gambar kat luar. Kita pulang lah. Tak apa lah. 80 kilo okey lah. 6 kaki 5. Kau pun level berapa meh? 23 nak? Belum dah. Level 23 nak? Aku level 22 lah. 22 patut boleh dapat 90 juga tu meh. At least dah 89 lah paling jahit 88. Tok meh, aku hantar kau lah buat group meh. Okay. Dribbling sebelum, passing sebelum, pass. Defending penuh. Defending penuh, physical penuh, pass penuh. Ya aja. Lain sebelum. Oh. Ya nang nyuruh kau pun player 90 rating. Gila babi tu. And then tinggi kau, makin tinggi, makin laju. Kill move 6.5 meh. Kill move kelak tu nya. Ya saya dah per. Jadi defend bah. Oh. Skill man, masa center back. Skill. Ya nak mau skill aja. Mah, kita pulang lah. Oh, aja aja. Perk ambil pas. Ada aku ambil pas. Perk. Precision passing. Tapi sebenarnya nak main CB eh. Kau ambil active first touch, physical strength, ball winner. Nah, boleh lah ya. Kalau ada defend-defend, bunyi aja lah ya. Okay lah. Nek jap. Hai. Gila apa hai. Gemen JM ke meh? Kelak gemen CB meh. Last game buat aku ni. Last game aku main atas. Eh, dah bagus lah dek. Dah ada momentum lah. Okay, tadi just kita try tukar-tukar lah. Lekah. Ya lah. Okay, dah sebenarnya. Cuma kau atau sikit nak trap lah. 75 kilo dah. 165 lbs. Ambil gemuk sikit ni. Kita bukut. Oh. 165. Tinggi? Tinggi dek. Macam pendek lah ni. Pakai challenge tanduk corner. 6 kaki 1 tu. Kena. 6 kaki 3 lah. 6 kaki 4 lah. Okay, 6 kaki 4. Sama tinggi Van Light. Zul. 50 kilo. Takkah? Bisa dengan tak ya. Aljiba. Mulanya dah ready. Aljiba. Kita block. Alamak. Sayang dek orang boleh makan tim C dek. Yalah dek. Yalah tak dek. Si mistake. Playernya, cyclenya bagus. Benda dah lepas. Janganlah dikenang. Next match. Yeah, striker aku dapat 8. Tanduk tinggi. Pun menang lah. Semua Azri masak ni. Lapar kan? Lapar tu. Aljaiba. Sinapsi. Satu tim atas itu, satu tim atas. Aljaiba atas. Semua nak physical lah. Empat lah tu. Physical lah. Ya lah tak. Syukri, mesej ku Syukri. Oh, Aljaiba ni, Muhammad Ri. Oh,
Aljulfa, Amirul Salim. Izul, main L kau Izul. Oh, okay. Kamu Ara. Oh, aku biasa R. Okay lah. Main... Di Ara, aku boleh L. Kau tim dengan Albert, aku tim dengan Azmi. Okay. Jangan confuse nama. Aku dengarnya apa? Bottom. Si, tadi kan aku confuse. Kena puji Asri. Happy ya? G, man. Cak Asri, puji. Demi Asri. Aku puji Azmi. Sorry, Azmi. Sorry, salah. Azmi lah. Wah, boleh tu. Renang. Dah. Go. Go. Babi terkeluar dah. Tapi sorry. Yo. 119. Wait kau, Asri. Jadi center back ke? Tak aku. Tak aku rasa body sini dulu lah ni. Aku ikut YouTube dah meta. 119, 53 kilo. Tapi yang penting rating aku si 85 lah. Apa lagi rendah meo? Dah, aku si ambil defend gila tadi. Aku si ambil strength gila tadi. Physical aku 82 je. Biar je. Ai. Ya kan? Ai, dah lah. Lah macam tadi lah kau kena. Oh, senang gila kena. Kau plantin kau tak kalau lawan back sedap tak? Oh, gugur ah. Eh, kau sebab main dah bagi lah. Kami. Good luck, mate. Kita dah cuba yang terbaik. Munsi Amir boleh overlap juga. CB aku tengah belakang. Kira dia ada first pass bro. Dia jadi CB pun. Dia jadi CDM. Oh, first five doh. First five. Aku gugurkan opponent selagi dapat. Babnya laju nak. Tomo video Megoye. Ada dulu dalam TikTok. Banyak share. Semua anaknya. Eh, ada tangganya headbutt Ronaldo ni. Dah. Sial dah. Kau mati gua. Masih main. Nah. Kau mau tak penalty. Eh, dalam England nya terpilih dia. Ah. Konsernya ada gambar bogel manager. England punya main. Silalah bala manager nak Megoye. Since they have the ball, Terus. Kaca. Oh, pegangku, pegang gigi. Cak. Ali, aku kat tengah. Kaca. Yo. Aku dik. Eh, sorry pun. Cak pun fikir bola aku dik pun. Wait. Ah, main pi. Dapat bola tek, sepak aku terus. Yo. Buat sikit meh, mau nak passing jauh. Oh.
Ya ke? Saha. Ini pun. Saha, saha, saha. Nice one. Nice intercept. Nice. Saha, di bawah. Saya. Okay, goal. Oh. Saya jadi. Nice one, nice one, nice one. Jalan. Jalan. Mana ada apaan jalan aku? Kimak kabut tak? Wah, jula. Jula, jula. Saat dah saya kenal aku asli. Sida, sida komposisi. Sida, sida komposisi. Kau ingat sepul di corner meh? Sepul, ni sepul. Artu sepul. Tekan Artu, dua nama ya. Tekan hutan lagi. Jat, jangan lari jauh sangat jat. Alright. Belakang clear pun. Aku narit dah, aku narit dah, aku narit dah. Okay, goal. Ayy, ayy, no! Okay. Emang tu lock tu. Oh. Okay, masih. Lele. Why are you belakang? Fresh here. Ya, asal. Oh, yun. Jom. Nice one. 13. 13. Dengan nombor 2. Ah, biasanya. Kuat je. Yo. Jangan. Okay. Jaga 13, Mei. Okay. Nice. Tenang. Okay. Cawe. Niko. Cak. Nice one. Will be next. Tommy nombor 2. Nombor 7, nombor 7 kosong. Nombor 3 saya dah hal. Yeah, saya confident. Akak. Adis. Ah, main. 1 2. Aku go. Ah. Acunya. Ai, aku mau rampas balik dah. Cepat. Cepat. Goji, sekali offside. Sekali tadi. Ah, jumpsi. Kalau. Salam. Dua kali ke offside. Luna kali. Ni bunga je kau je. Kau dah mana bunga je. Kalinya aku heli offside. Jadi wajib ke? Jaga gap kita me bojoi lah. Oh. Aku side. Hebat dah. Nice one. Cak go. Ya. Nice one. Ini. Baik. Channel. Cak. Nice one. Buya. Apa ni ditekan je pas. Tunggu. Ah, bit. Pasalit. Okay. Nice. Yeah, build. Let's go. Kacak. Nice one. Build lagi. Hello, G. Ayy. Nice one. Yo. Build. Swang make run. That's a pull. Thank you. Dekan you. Nice one. Yo, we drop. Okay, nice. Okay, biar dulu. Okay. Mak botak tu. Botak putih. Okay, sama. Metro, meh. Azmi. Bo, macam movement je dah lho. Jaga gap, meh. Back, turun je. Dia buat ikut tinggi lah. Turun je. Duduk depan dingin. Welcome to open up the defense here. Yeah, okay, main dulu. Cepat lagi. Meme. Support. Siap. Nice one, sih. Main lagi. Aiyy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 
banyaknya masih great aja. No worries, no worries. Sabar mal, sabar mal. Aku dah enggak connect mal. Sabar mal. Sabar mal. Ah, intercept ni. Yo. Sabar mal. Aku kepak jaga kawasan kau dok mal. Sial lo mal. Mai bo, mai bo, mai bo, mai bo. Kupun, kupun. Dorang. Nice one. Pas kita perlu tambah keluar aja lah, try dia luar di. Oh, pas shoot dia di luar. Kita main control. Nak masuk susah juga nak masuk. Defense tidak pandai. Betul. Jangan lupa mute kita juga. Okay tadi, okay tadi. Just pass sit shoot tadi. Okay. Tambah shoot lagi. Azmi, duduk depan opening. Okay. Kalau duduk belakang, kalau nanti dia run, saya center back kena commit. Okay. Alright. Two teams matching each other just about stride for stride. We done. Aish. Cover. Hop. Slide. Ah. Awal lah tadi, awal lah. But he needs to get started from here. The cross is on. Oh, yes. Against the danger. He'll make a run. Handed. Oh, that's one of the most dangerous. A decent avenue to start, but he couldn't keep himself onside. Well, he's just a bit too eager there. All well and good play on the shoulder, but he's just needs a defended run to stay on side. Excellent challenge. Dekat. Oi, what? Oh, bukan dia. Go. Lupa salah. Dah, tengah kosong, tengah sekong. Sokong. Sokong jadi kosong. Kalau kita. OTM. Yang malu. Awal. Okay. Awal. Tengah ya? Sipul. Ya, kos. Cepat. Shoot ya. Cepat. Ya, betul. Eh, run. Kontrol lagi. Sampai buat datang. Ada? Dah, sekali. Banyak. Dah, coba break. Bye. Dah. Ji.
Aduh. Wee. Oh. Oh. Hey. Ada bot dah lah running. Minta dulu ya. Bang nak bot ya. Nice. Bosa. Press. Up. Okay. Tengah kosong. Tak eh. Kau boleh kenal dia. Support. Dia sih. Ya Allah. Dah kan dah domain. Tunggu. Plenty of options. Oh, masih. Nak main kontrol lah si Dak. Tak pernah. Cabut. Sokis, aku dah kosong. Macam boleh support lah. Aduh. Ah, itu usah. Sial dia tu. Menangga membawa Edua Iqmal dah tunggu. Macam aku cuba bitnya sekali ya. Tahunya. Dah tahu lah. Albert. Oh ya, nice. Okay, aku tunggu long. Bit. Sini, sini. Ah, okay. Kangen. Semua masuk D ya. Belakang D ya sikit. Azmi. Aku setelah naik. Dapat eh, silok eh. Naik tu Azmi. Ya, stand. Jom celebrate. Lengkapnya. Tadi. Nice. Power home net semua. Up. Center jaga. Counter buat kita naik, Tukar. Good. Lagi jawab. Aku belakang melil. Ah, pacing tengah terus. Okay, go. Aku ready. Okay. Aku narit. Jangan dekat dengan dua aja. Okay. Ayuh. Sampai aku. Jangan bombol. Ah. Okay lah. Siapa lah, pelewat. Yalah, sama kuat lah. Sama kuat, dapat. Sama power. Cak, dek. Ya, buat power play semua tadi. Bul, aku main CM pun. Main. Okay. Musi, kau main, ayalah tempat aku kan. Aku main CB. Okay. Hey, ngaku lah. Aku yang main. Oh. Oi, semua ambil position tak? Forfeit lah. Ajalah. Belum mau clear.
Lama aja lo tim. Sebab dia seri. Soalnya seri. Profit, profit. Rambut lo. Besar warna. The Rock kok mau tumbuh rambut tu. Eh, Miji kau kan ada misai. Buat yang power. Kak rambut tu kak suit. Next one dah no. Steam FC. Steam FC. Sin, bawah kita, bawah kita. Bajet 6. Berdosa. Berdosa. Sepul. Pool formation pool. Kau apa? Belum semua pulau kah? Hello? Hey. Next game kau apa? Belum semua pulau. Jom season lah, CB. So, aku biasa main CB balik. Ah, boleh lah. Training lah. Apa? Azha. Eh dah dah. Eh seorang git. Aku. Seorang git. Pasti ingat berdik. Aku pergi nukar janggut kita. Pergi opo sekejap. Sekejap. Bet. Azmi pun rating 8.83 kah? Oh. Oh, nang ah. Lagi. Level apa ah? 7 ke 8 ya? 10. Oh, ah. baru lagi. Sikit lagi 11. LWP. Jet tinggi walaupun overall. Ah, ya. Albert Bunto. Ni engineer. Albert Klanau. Let's go. And then main. Let's go. Ji, Sidak Ahmadah, nice goal. Nice goal. Ada record tadi nak masuk dalam TikTok pas tu. Yeah, ada TikTok. Tapi sidaknya si sangka player nombor 10 tak ini atas. Ai, yang bulat Azul. Lomeh FC. Lomeh ho. Lomeh tu. Bit Lomeh. Jadi buat training balik. Si, jadi buat training tu. Malam tim Telomeh kelai nak. Dia cerita ugul. Benar ke? Sidak ugul je. Ya, bukan Telomeh ke Sang Kijang. Sidak Telomeh. Sidak nak kena 5-0 lawan setan. Ya.
pasal masanya half time nak lu keluar semua bodoh. Ai dah dah kena leading. Oh, keluar semua. Terlemeh, terlemeh. Yo, rambut dah dah. Eh, dah tumbuh rambut. Rambut semua. Apa rambut semua gedak omnipuri. Semua gedak gelas tu kapas sekarang aku. Saha. Kita Khabib tu. Olah rep. Dalam meh. Macam orderly. Main dulu, main dulu. Nice one. Nice one. Main set. Pasing tengah, pasing tengah. Boleh lah. Boleh lah, dah apa ada ada mantap boy. Ni kimaker doh, kimaker. Ai. Kimaker salah. Amisha. Kontol. Nama bagi lu bagi. Okeylah. Kontol. Good bagi. Gracias. Tak sis kena. Gol. Tinggi pula kenapa? Mal, sorry Mal, aku tertekan L1 tadi. Main dulu, main dulu. Nice one, maksudnya boleh cek. Goal. Nice one. Ya, Rabi, come on. Ya lah, skill lah. Aku boleh skill sebenarnya, malah saja. Eh, beri atas ni. Dah jaga aku dah. Belakang, belakang, belakang yang tinggi. Kan? Okay, okay. Aku narit lah. Oh, set orang saja. Itu Rome. Ai. Tackle lah. Nice. Main lah. Build up. Bit. Ai. Pull. Kau kat tim dah. Jangan skin pull. Kau dan kau hajar pull. Beri bola dengan aku doh. Bola tapi dia kau bunuh aku. Pantas dia. Ya, sama juga. Event tadi Edward tu. Bit Rome. Nice one. Okay. Main. Okay. Bid. Oji. Cepat macam boleh. Dia dah ada dah. Oh, nak tambah laju gitu lepas tu. Nah. Tak sih. Ah, main dulu. Meren. Nice one. Bid. Oh. Bid. Belakang ya. Bid. Try. Nice one. Ya, bid punya. Gila, gila. Eh, dah compact eh. Nah, lagi. Yo, weh. Ya, lagi. Yo, weh. Ya, Rami. Ada lingan kaki. Aku nak aku keluar. Beritnya dua aja. Datang hang malam lah. Beritnya dua aja. Aku kan minta vitamin C, tak, meh. Ambil pun. Kerja belakang player sikit. Saatnya bola si Elpan hilang. Player. Dia lari-lari tadi. Gustav nak MC ni tadi. Hai. Forward pass terus. Nah. Acabol. Ah, sepak tu. Alamak. Alamak kan. Acabol. Acabol man. Kalau meh kayak gibis kalau meh. Ya, apa? Sabar. Bawa wall tinggi lah. Aku rapat. Rafat. Try. Goal. Kau sinjak kaki ya, dek sana. Sinjak kaki ya, dek. Nice. Salah.
Janggut. Possibilities inside the box. Semua segi bulat eh. Tak skillful lho. Celih lah gila. Oh. Side lah. Sini kau, sama dia juga, Yo, semen je ambil. Kot lah tolak je. Sangat mon. Maybe. Cool. Sam. Gila gila. Jangan pinta. Acak Sam. Long Sam. Bergacak. Nice. Nice one. Eh, sedang orang nikah? Aku ngarap ada orang nikah kan aku eh. Sorry the. Good counter. Sabun. Nang steady. Sepul lagi defender. Bagus deh, first game set defender pun. Saya bunyinya, saya pun swap layan aku lah nak. Awak lah. Pul. Pul, fokus lah. Kau build hub lah. Penalty rap. Goal. 88 aku pun. Face. Tackle. Lagi aja kami. Ya, asal. Nice one. Birgit. Mid dah. Enggak yalah. Jalan lagi. Aja, boleh cut. Try. Aja. Oh, nice. Nice one. Lincah dah. Nice one, normal. Penat. Nice one. Ya. Oh, mantap kok. Acak lah. Wait, buat trouble. Acak. Ah. Oh, aku stand baikkan. Tengah aku lah. Oh, si batu. Yo, kau beri. Nice one, Ji. Okay. Skip. Acak. Nanti datang dan cel depan aku. Nyaman kau masuk, Pek. Nice. Masih nak reply oh. Belum reply. Apa habiskannya? Habiskan telur meh. Game besok. Game telur meh. To consider based on what we've seen so far. And the second half begins. Ponton. To keep the ball. But a running room now on the wing. Yeah. Hey. No worries. Kill it. Punan. Ya dah. Okay. But ambil. Okay, wait, balik. Blue. Okay. Run. Yeah. Alright. Ini dalam sini. Siapa yang dapat bola tu? Crossing possibility. Saw the situation developing. Oh, yeah.
He needs to show great for awareness there and hold on to the ball. Eh, siapa hitam lah? Zul lah? Jangan. Pak tadi Zul. Main lock, main lock. Pas-pas pula. Oh. Ambil. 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 Aku nulak ya, aku nulak ya, aku nulak ya. Singgah lagi. Ya. Aku indah. Okey, yang pening. Ayah agak. Nice. Ah, yang pening. Ayuh tadi. Aku sudah kena yang dulu tadi. Jalan. Hebat tu. Get balik. Okay. Eh, sorry. Challenge. Okay. Sunset dapat juga. Azia. Aduh, kena blok. Kau blok orang, weh. Ya, bisam. Nice. Dari tadi ni blok badanku. Sial, tu dia. Ambil biji. Macam. Cross turn. Ada apa? Ini lah. Nah, laju lah dek. Dah pada decision dek. Eh, sini nak pergi yuk. Tunggu. Buka pening. Okay, sui. Aku offside dah. Offside. Oh, aku ikut kau tu sekarang tu dek. Nah, buat contoh macam mana? Build up dulu. Start ni boleh kacak. Okay. Cawe. Run. Hai. Change code. Aku rasa change code. Change side. Change side code. Tapi ada yang kosong. Acap. Jat. Eh, jat. Bisa. Ah, BG. Acap. Goji. Oh, BG. Yo, BG. Tumpu. Oh, nice. Botol air eh, saya paku tengah nanti. Ambil ya. Alih ya, aku alih ya. Sebab defend je lah. Defend dia duduk orang. Ambil ya, cun. Cacak lah. Critical fall. Go Sam. Ready jat, sometnya main, sometnya kali nak ya dia. Gila. Bukan Ramsdale, bukan Bird. Sudah Arab ke. I see. We want to cool. Ah,
Palam. Buka kesam, kesam. Ay. Jalan, jalan. Kita. No worries, no worries. Jalan. Ishikawa. Jalan. Cek sahabat. Nice. Masuk Sam terus. Eh, cepat-cepat ada orang dengan Sam. Cabul lah. Yo, cabul Sam. Sayang tak dia. Sayang dia. Ah, hilang lah. Hilang terus. Pecut terus ni. Go! Gila. Cak ah, nak bagus. Hai O. Marah. Ya. Nyain dah happy. Baik. Aduh dah, kena tunggu dok jangan main-main je. Tekel pula, tekel lah. Okey. Tanya. Finally. Yoi, dah rokan. Ji, selebat pakai kamera ji, kamera ji, kamera ji. Situ. Situ. Ji, buka aku biru. Ji, kamera, situ. Cepat ah, tu. Yo, so meta. Defend bot tidak teruk habis. Kak Azizah. Semua jadi petai isu. Okay, boleh langgar ulang yang di live lah. Record masing-masing. Dah, pernah dah chat lah. Padah ready. Dah ready lah. Boleh. Padah. Kalau kita merah, bot menang 4-0. Tuan CB tolong meh. Bottom of the league. Yo, we possession 64. Gol 4. Illuminati. Biar aku semenit tap je. Kalau in that special ah pakai dah lah jangan takut pas tengah. Kelak tengah kan pas tepi je apa? Jangan takut build up je lah. Oh. Main cemtik je. Kacak. Oh, bagus main cemtik tadi. Dah acak tadi. Dah acak. Jangan takut skor set sebenarnya. Masa counter lah. Jangan terus atas lah. Main dengan CM tu. Sebelum dia counter lah, buat main CM. Kau dengar question juga. Macam tadi main je. Macam tadi. Buka tu. Counter buat CM. Cepat belakang kiri, belakang kanan. Betul. Yalah, yang penting jangan hilang bola. Kita cross apa, gini-gini pun. Yang penting composure lah. Relax je. Kena serang seorang je pun relax je. Barang mati melawan tu. Betosah FC. Sin. Kau dah main Sabtu lagi? Aku kerja. Ya. Oh. Dua hal, nangkat jalan dua hal Sabtu tak? Yalah. Kerjaan lah, dah tua lah. Si accept atau? Nasi. Member pergi makan lah. Aiy,
Not my problem dengannya. Oh. Time is goal, bro. Masih pasti masalah. Our CC is closing. Amen. 11:50 bah. Tapi benar pada Azri ya, not our problem lah. Ya yeah, problem tidak ya. Kita dah set masalah 11:50 nak. Tak boleh tunggu lah. Komit lah. Dah. Aku akan bagi partisi sambil main okey ya. Lu mati masa apa? Yo, 299,000 lah. Saya buka sikit tau. Jalan FIFA. KWSP keluar guys. Dia yeah. Grafikkan baru di 300-300. Padah keluar tak asli? Saya dah. KWSP lah. Dia grafikkan oh. Lah. Ha, bodoh tak untuk lah. Kontak orang pun. G memang trade CM G. Eh, aduh salah. Tidak ready. Alright, let's go. Mesti mencari tiga mata. Lama dah si lupa tiga mata. Sudah ada jal ni. Borok nak baju saya tu. Yang baju air tu. Baju nangkah challenge tu. Baju banduan. Ya, buat dengan The Rock. Penampilan baru. Wang tadi bagus je. The Rock guntin rabuang baba. Ever Rice Matang Jaya. Come on Petai Ais. Let's go. Ini tidak. Hey, I'm Jeremy Bell. The lift kah? Let's main yang bot. Pantu. Lagi sikit ya. Ay, kena tahun ni dah. Sudah. Beda lah. Bot block. Beda lah. Beda lah, beda lah. Attacking possibilities for the old lady. Roach. Chance to cross. Oh. Yeah. Yes, the ball. Run. Ah, ada sial lagi leg nak buat dia. Forward. Nice. Chama. Smiley Zani. Nice one. Oh, tinggi itu. Cabul. Let's go. Yes, yes. Okay. Saya lawan enggak kau? Follow. Ay. Yang left dah. Worry. Scared me. Ay, yang left dah. Punya menar left dari awal. Mestinya test waktu. Tadi oh, lebih 10 minit. Kelak lu penuh timnya kelak yang test the water lah. Lebih 10 minit ya, Kamal?
Tak tahu, tak tahu. Tanya, tanya. Nampak Nanggar live kok? Jawab aku Nanggar live kok? Nice ah, kita ada bukti, Iba. Aku check kau lah. Memang yang test water ada. Yang Nanggar power sih. Moon power yang sedangnya full ke lah. Kosa kawan yang makan Maggi. G. Permission G. Okay. 8 minit. 8 minit atau 4 saat. Oh. Main je lah. Si baik. Dah lah. Ambil peluang lho. Memang si dah full juga. Lambat je nak reply lah. Problem Jesse. Aduh. Uish. Nak lambat lah lift sebenarnya. Ambil dua-dua merah. Dalam masa kita ada Jesse merah. Ya, bulat lah. Sedaknya. Sedaknya. Sedak lemasin berdosa. Problem Jesse. Terambil dua-dua merah. Dah tukar dah korang kuning tadi. Tapi tak register. Si faham? Badahnya kamera saya dah merah. Kamera hitam dengan kuning ke tak? Ya, dah pilih kita kuning. Tapi bila dalam game jadi merah. Ah. Itu semua alasan. I say. Tulis, tulis, tulis. Ini semua alasan. Okay, nasib baik aku saya dah dalam ya bang. Munsi. Kan admin si. Di tanya di takut dah. Si buat dulu ah. Oh, mau belajar management control tak? Aku dalamnya. So end game management khusus. Oh, Jul. Hoi. Tunggah aja. Oh. Tok gue. Empat kit terus tidak tu. Aduh. Saya dah nemu dah sting lagi je. Dah. Saya lepak tidak lagi lah. Saya dah lama lah saya jumpa tidak lah. Ya, okay. Aku ada AN tak lah. Ya. Ada agak situ. Sebab aku lepak rumah. Oh. Lama saya nemu AN lah. Last kena mu habis sekolah dulu ah. Kena orang cik ngam juga. Oh. Last pasal Jul. Eh apa segala si Zul lah saya ni. Syahrin dah aku nanggar dia di laman. Syahrin dah dah bapak adik lagi oh. Oh. Dan lah. Dan dengan ya. Pi jadi juga dengan saya oh. Oh jadi. Alhamdulillah. Dari sekolah lah. Cinta lama kembali. Ben je lah. Si jadi dengan apa? Muna-muna. Benda dah sekolah. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Apa sama aja? Ada bagi isi. Apa lagi? Asan itu. Bagi pergi. Sudah yang ini. Tapi ya. Sekali ini pun tak. Lagi. Nak keluar pun? Aduh. Lah. Kau dah? Aduh. Apa hasil dah tu? Main dah. Ali pun dah nikah ya? Zul, oh. Ali. Oh. Ramai sidak dah kahwin dah. Ali dalam diam lah. Joseph pun dah salah aku. Ah, Joseph lama. Joseph dah ada anak dah sisa aku. Aku nemu Ryan lah. Ingat si kau Ryan. Oh. Aku nemunya kahwin kawan aku kata. Dah ada anak dah Ryan. Nalo pindah SM teknik kan nak? Oh. Dia nak kan sampai form 3 ya tak? Dengan kita form 4 oh. Lagi ya. Eh form 4 masih ada. Eh saya dah form 3 ya. Form 3 kita sama kelas mana kah? Dua gig kelas kita combine. Hmm. Lagi SM teknik. Aku sama kelas seorang. Main futsal. Waduh nak. Padang bola baling. Jadi padang futsal. Yo yang mengguguk sakit dulu. Atas mata lah. Cu dah sekolah. Rindu. Oh. Minggu ambil tu ada anak kok. Meh bila meh? Aku ke? Aku gig pun kawan. Belum ada lagi. Meh kawan pacar meh.
Ji, tolong Ji, tolonglah. Eh, tolong pa. Ambil biji lah, tolong. Cari pang lah. Ambil orang dapat uang ni. Hey, ambil ikan. Ikan lah, ikan dulu saya dah calon-calon pilihan. Oh, semua dah kahwin dah saya. Semua dah kahwin ada, dah. Ambil ada, dalam diam je. Oh. Diam-diam ubi berisi. Betul. Macam center back tapi skin move 5. Diam je lah. Pilih enggak skin move 5. Ada cicok sikit lah, cicok sikit lah. Tapi aku kagum dengan confident Amir tu. Oh, the song masuk tu, ada goal. Aduh. Confident dia penting. Gimana bis? Aduh, itu dah. Kotan kena kacau dah. Aduh beja Amir, sial lah. Waduh. Okay. Pagi tu, makin kurang kat tangga aku layar tidak? Empat orang yang tinggal tak? Lima? Tidak, tidak enam. Tidak nak sikit. Uish, lepas jauh. Hebat dengan hijat, tak adik-adik. Acak mego mego yo boleh boleh sifat bidan boleh x saja. Ya x ya. Ya ampun x ya. Ya Allah. Bol true me. True me. Oh, sorry ya me, sorry ya me, sorry ya me. Sepa. Aduh, apa hal teh? Tu x pada x inda. Sorry dude. Cepat deh. Cepat dah. Sikit sikit. Boleh ya Zam. Break back. Pasan. Oh. Hai. Yes, hai. Hai. Shoot. Yo. Aku chame, chame. Ja. Boleh shot kau dewe. Yalah. Aku dia dah awal le. Chame usang. Sikmo. Titik. Muncul di sini saya dah di sini tu. Kalah Amir semua nama. Dah lebih dah dah lebih 10 minit tu. Oh, dah go sikit ah. Dapat puji ke bet? Dan jangan yang buat gol bola tadi. Dia sebab aku skor. Dedah. Dedah. Ya, kalau ingat run. Masuk bet. Cross bet. Ya, one. Acak Albert tengah. And then ya, no. Salah aku. Nice. Bila bisa. Sorry, Ji. Cek. Hujung sana. Ya, yeah, susah juga. Lucky. Walak aku nak ikut. Oh, self. Gila, jauh. botok juga blok aku. Ui, alah. Asri. Asri dia. Terhal. Next. Yo. Hidupi. Ya. Hey, damn it. Ya. Si. Kau si keluar skill dia asli. Aku get tangan kan lagi tengah gam vape sebenarnya tik. Vape ni, vape hidup ke vape mati? I say, jangan di vape hidup je, kau. Alah, sorry. Aziz. Ya. Oh, dah sibai. Sebab ambil. Good. Nice. Oi.
Nice. Yeah, so. Davis. Hmm. Lagi mana? Lepas pandai timing tu. Tengahnya defense as a unit. Enggak tau. Timingnya. Oh shit. Asyik. Aku minta. Aku segitiga lah kakak. Belakang. Cak. Kayaknya kita gak apa-apa. Beat. Boleh beat. Aduh, wih, tinggi sikit lah, sorry. Hai. Cepat je. Cepat lah, boy. Bena, bena. Yes, ya. Eh, bit balik. Bisa orang. Bena. Yes, ya. Okay. Udah, ya, tumpu ya. Cerah, cerah, cerah. Ambil balik. Iya. Kami dah. Empat. Habis bot. Cik, sebelum main bot eh. Man. Oh. Cepat. Oh. Ya. Cepat. Second keeper. Tu soal atas. Kuat atas sampai. Sama deh, sama deh. Sampai sampai atas pun tengah ada atas ni. Acak ji. Acak. Acak. Acak acak ji. Ai ai jap miji pengsan, miji pengsan. Angkat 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 angkat. Pengsan ji. Ai angkat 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 angkat. Pandai bull up doh Bob. Mokhtar dah harimut. Happy lah, happy lah. But Lewandowski. Oh. Ambil dah. Yeah. Nice one. Mas, okay. Okay. Let, acak go, go, go. Ready. Boleh. Ya. Yeah. Oh, acak. Yeah. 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 Nice one. Right. Outside. Aku nak. Aku nak try. Siapa tu? Aku mal-mal. Si ga? Apa botok kontrakku, men? Ha. Oi. Eh, ai, ai. Ai, nak bulat ah. Ai. Oi. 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 Tor baik. Kacak dosam, kacak dosam. Bulat tim dip pun. Kacak dosam. Kacak. Oh, gerakan kimia lah. Sam, kau saya tekan X tadi ni Sam, nak auto nak. Oh. Tak, aku buat. Aku pasing. Oh. Kacak lah Mal. Mal lah teh. Jadi Mal. Salah orang. Boleh buat. Jadi Mal, jadi Mal. Boleh buat lah Mal. Jaga palak ada keze. Pak. Sam. Amin tak? Ayy. Tak ada. Try balik. Cik angka. Ada bot. Cik nak ayu. Hai. Yes, man. Yes. Eh. Mantul siapa lead bola? Cak lah, Jules. Cak. Simpan bola. Siapa dia? Back pass dulu tadi. Saya. Saya. Acak. Okay, minolok. Nice one. Good balik. Nice one. Ah, oh. Goal. Yeah.
Cak ah. Tak dengar boleh meh. Cak ah. Tak pas gol tadi. Dah kena ke? Aku kurang ya tak. Confident. Ultimate score aku kurang. Bet yang puji bet. Pemurah doh. Bet tak gerak dah. Tadi pemurah hari tu. Aku pun lain macam mak hari tu. Yalah. Kita selalu kalah. Jangan sebut weh. Kita on form doh, on fire doh. Ada tak tinggi tak pul? Pul botak ah siapa? Jap tu dah. Nice. Wah. Ush. Bang ni macam biasa. Okey. Semua orang si tiga. Iqbal okey. Eh. Ya, offside. Ah, wal. Sorry. Cek. Main dah lah. Woo. Get up. Woo. Woo. E. Nice one. Nah, build balik. Nice one. Aman the rock. Sial, jaga habis bot dah. Habis bot. Ya lah, aku nak kata kena jaga. Nah. Nice one. Aji. Goal. Yo. Oh, siapa be? Ya perlu assist dengan orang lain. Kita ni kawan. Top scorer asli. Tak. Apa nama dok? Yeah. Ya, buat main di tepi. Biar balik. Yo, kacalah. Apot. Oh. Nice one, okay, nice one. Okay, kawan ada. Jat deh. Oh, nice one. Yeah. Nice one, Jat. Nice one, Jat. Relax. Hori. Meh. Buka sini, meh. Acah. Oh, nice. Apa sih, Siki? Ya, gitu. Acah, boy. Bola nih. Mampu tuh. Kaca. Terus sakit lele. Tak lele, Albert. Jadi nyumbuh Albert tu. Yo. Kaca. Nice one. Duit. Kejap. Sep. Eh, ni cik tu. Salah aku. Sam. Yo. Nasu. Sorry. Seorang lah. Duit balik. Ujir deh. Nice one. Composure. Okay. Okay. Okay, lagi ya. Ayi. Apa hal? Bodoh dah. Nyari impun dah saya dekat bapa. Aku lari ya. Ambil. Tiba ni ambil Cak meh. Tak. Hei. Hei. Ada Jun. Oh, ada onside. Acajun. Nice instinct. Nice composure. Jalan tinggi. Oh, no. Aku tinggi lah. Gila tu. Tinggi lah tu. Gila je. Cepat lah. Apa kata aku markingnya lah pun. Okay. Tenang. Tenang. Lep. Main balik. Aduh. Lek kan kambuh. Lek. Eh, bol. Tetati ke mana? Acak lah, full. Pendek. Ambil. Okay, main dulu. Si. Alright. Sam. Lom. Side. Eh, masak dah. Side. Tutnya long. Sekarang. Ingatnya better position dia. Aduh. Aku di sini. Main jap.
Ai. Oh, siapa? Musim. Ya, slide tadi kan. Acha. Okay. Sorry. Pasinya kau dah sempat eh. Pelaku jaga je bang. Biar je bang. Mai turun. Ambil set dah, ambil DC. Main DC. Oh, ambil ah. Ah. Ya, apa hal kau beri dengan aku tu? Kimen tak botol eh. Dan aku si minta dia kau beri lagi. Weh, tu ayah tu. Nombor 17. 17. Okay. 17 dengan 69. Ah, 69 je dia. Macam lah pun. Okay. Forward pass, tekan button O depan. Button O depan. Full bar. Ah, dia ada. Acak je. Ai. Okay, build. Ai. Aku tak tengok. Masih ada best lah. Dah tengok. Aku dah best lah. P. Oh, aduh. Oh, lama. Acak lah. Acak je. Elban tak. Sam. Okay. Apa okay? Gun. Turun semua. Alang-alang masa. Jat turun jat. Oh ya Allah. Ya Allah. Tunggu dia meh. Holy shit. Fuck. Lele. Ah, sayangnya. Let's go. Eh, banyak juga saya attack tau. Ya lah. Ya. Tapi gameplay kita cantik juga lah. Kacak juga dah. Ya lah. Banyak attacking pass, banyak sampai. Okay lah. So, where are they going again? The first period of extra time. And it's to what extent mental strength will come into this. Looking forward to it. Oh, apa saya ingin? Tak tahu. Pak mau rematch kah? Padahal. Mati ya, mati. Betul. Sudah berapa dah? 5 kah? Kita 5 juga lah. 5 lawan 5 lah padahal. Main gig kah? Izin. Main season. Jam. Season kah 1v1 kah? Okay, lain dah keluar sampai ijat dua sepul dengan sepul saya dah dua. Jom kita training 4-4-2 lah mok. Boleh. Dah 4-4-2 try ke? Tapi CM mau ada seorang ngalah ha. Seorang mesti jaga belakang sikit. Dua naik lah. Oh, ajaklah syarat okay. Salah seorang. 4-1 2-1 ke? Oh, 4-1-2-1-2 lah. Oh ah. Ada diamond ke? Orang bah. Oh ah. Diamond formation. Boleh ke? Ada ke? Mau try je. Ni satu nang galak nang galak. Ya, favorite formation lah. Pas tu dah. Tengah semua ke? Diamond. No CMCM ha. Tu ke? Ah, tu ah. 4-1-2-1-2. Tu lah. Ah, tu kacak tu. Nah, kau boleh pandang tak? Let's go. Boleh try lah. Boleh. Izan boleh. Boleh. Okay. Kita perlu tenang sikit dekat tengah. Sebab 3 orang.
Jom. Jom, jom. Ini fan lah. Mentut Albert boleh buka mic sikit. Amir dengan Iqmal boleh buka game. Sam jadi Shadow Striker pun boleh juga lah. Main formation tu. Center midfield main dia ajak. Apa nama? Long pass the bar. Okay. Go. Mungkin beri option yang kita orang. Apa dah? Okay. Bergerak. Beri passing option. Apa captain dah? Sri. Oh. Sri ya? Eh, aku kah? Aduh. G, aku si bandai tu. Ya. Apa? Sash player. Beri kawan ini. Biar ini captain. Ya, Sash player. Di sini. Tukar setting. Oh, tukar setting. Nice time. Asyik lah. Asyik go dia. Ya, yeah, aku tekan start tapi kena rempon. Sorry. Hey, Defsi. Hey. Raswang. Thailand. Ame, lagi ada Ame? Ame? Yo. Ada. Yo. Tau mulut penuh, Ame. Kan? Sudah lah. Nangkan Facebook tu. Alhamdulillah. Yang badannya dah meninggal. Oh, meninggal dia. Alhamdulillah. Dia. Oh, no. Macam Indon. Nice. Sorry. Eleng. Nice one. Mata aku. Pak Sam. Yes. Boleh. Ya, gitu. Kau sempat bol. Bantai lah, Ji. Siapa keeper? Jul lah. Oh, Jul. Pik kau bagi jaga kat tu. Lek. Ya. CM tinggi lah. Akan menjaga gawang sebaik mungkin dah. Amir ada Amir. Acak ah. Yep. Bit valid. Enggak long kalau. Ya. Cak. Sip. Tentu ya. Eh, sebenarnya formation tu penuh tu tengah. Ya. Baik cepat dia blok aku. Baik lah, boleh ni kami. Keeper lagi. Okay, nice. Okay. Jol. Nice. We are through the next. Bit. Eh, lari. Aduh. Slipin ni. Sekejap dia. Nak pergi bola lambung dia, check. Cak. Long cross. Ayah. Nice one, nice one. Sorry, Ji. Check it, siap. Berkompak tengah. No me feel. Okay, nice. Turun, me. Azmi. Wih, tengah. Nice one. Please balik. Sama dia. Okay. Let's go. Ya, wish marah. Okay, pass it. Oh, bukan. Boki. Please balik. Madison.
Wah, quattro. Option. Inside. Yes. Okay. Alamak. Sama je tu. Okay. No pressure, no pressure, no pressure. Nice one. Tapi. Ah. Oh. Tap. Ayy, kena jangkut gila. X je lah, Tek. Oh, sorry, sorry, sorry. Aku takut X pula je lekat. Betul lah, Tek. Biar balik. Kutkan sikit lah, Tek. Apa jadi, apa jadi? Rebut-rebut. Amin, ada amin. Sorry, sorry. Okay dah. Cak, boy. Cak. Man, up sikit, man. Azmi, Azmi. Azmi. Tarik. Gol. Oh. Eh, ada gini. Oh. Oh, bisa dia. Ay ay ay, si jadi, si jadi. Sorry, sorry, sorry. My wrong, my wrong, my wrong. Okay, sorry. Aku dah siap ke pokok lah, Nisya. Canggih. Kenapa buat lah? Buat start 5. Tak mesti lah. Aduh. Nice cover. Yeah. Yeah. Senggak hati aku dah dok kat teman. Eh, apa adik? Amin. Amin. Thank you, man. Amin. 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 Senggara ti dalam dok ke. Madison. Uy, nyapalah juga. Ingat baik. Ingat aku set dah dia. Lai asli. Ai. Bapa dah sekali. Tu nyok kejut ya. Mute balik. Mute balik. Option dia. Rejut lah mal. Eh mal lagi. Sat ada masam. Sorry Sam. Patutnya rendah itu Sam. Leh lah. Tak. Tarik belakang. Yes. Hai. Dia kompak lah tengah. Main idea formation tonang compact sangat lah. Okay, tak kuasa tak? Nyaman main. Tapi senang sofa, main sofa, wing kurang ke? Oh, tapi tidak senang control wing lah. Tapi tak ada hal, jadi compact tengah. Oh. Yalah. Try tu tak? Kita buat first time. Sebab goal arah tengah ya apa? Cool. Dia jat nyambung. Cool. Kraswang RGB. Apa tim talian? Kraswang. Baik, saya ada orang dengan live gue. Sedih dulu live kita. Ada seorang dia RAM apa? RAM. Nak komen dah. Ni tu Acong ke siapa? Tu? Eh, main pun eh. Kan kau ber? Kau kat ber? Acong lah. Kek, nangga dah, aku nangga dah. Aku dah subscribe dah, Sri. Aku dah subscribe. Ya, dah keluar nama tak, Jul? Aku dah thank like you dah. For the subscribe. Thank you for the like lah, Ace. Tuan watching now. Kejut aku, Tek. Mal. Sorry, man. Yep. Eh, Sri, Sri. Amin, Sri. Sri, Sri. Ya, tumpu. Ya, wait. Cawet. Di situ, okey lah. Aduh. Pada simple lah nak. Aku si orang apa lu kita simple. Simple. Balik, balik, balik.
Ada delay lah sistem tu. Ada. YouTube delay. Berapa lama? 3 saat? Dalam 10 saat. Gol. 10 saat. Siapa di sini ya? Amir kah? Amir. Kak, cak. Eh. Ya, ya. Sepak angin. Jalan. Hai. Good ball, good ball. Offside, offside, offside. Asyik. Tutup ya, tutup ruangan. Tutup. Yeah. Yeah. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Pula ke adjust lah, oven steam lah. Kena dah. Goal lah, delete lah. I see lah. Kena copyright. Kena copyright gitu. Paku berlagu dia suara sama. Ai. Pal bot dia semangat dia lari jauh. Okey, ni. Saya kita jadi jet. Thanks for watching us. Oh, tak ada dalam dah tu. Ku nangga ya dari situ pok tangan. Pok tangan tak. Ye. Have the majority of possession, but when they have one back, they have to go up in line. They have to have to keep the point of the game going. Yes. Okay. Ah. Hello, mate. Ah, yeah, boleh, boleh. Ijin. Yeah. Yeah, Ijin. Yeah. Yeah, yeah. Nice one, nice one. Nice one. Bila balik, bila balik. Nice. Ada chance for Ripperton here. Yeah, this one. Hand off to the ball. Good fencing for you. Hey, Ripperton. What can they do from here? Oh, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from his free kick. He plays it short. Hey, sorry, sir. Charme. Sofi. Bila. Alright. Sudah. Apa? Ya. Hey. Yo, good try, boys. Nice one, nice one. Nice one, nice one. Go keluar lho. Eh, kau biar benar pasing aku. Wait, sing. Op. Two doos. Oh. Hello. Terkejut aku tak ni. Sorry, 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 sorry. Cuma dah. 15 minutes remaining. Kutek ikan nak buka aja ini benda. Dah pasti blur. Aduh, what a shooting it. Buka aja, buka aja. Ah, itu kos. Nanti tak apa. Tak jangan tahu ah. Ah, ngai nyanyi aku doang. Udah, ai, aku. Ah, shootnya. Ai. Keeper nak keluar juga. Keeper nak keluar. Set, set, set. Ya. Nakal keeper. Tengah ingat. Madison. Eh, ayo. Jadi. Another goal from a corner would in all likelihood hit the clean. The keeper dealt with the danger. And intercepted. And he did well to cut it out. Hello. Sorry. Hold it. Yo. Will it soak it back to the field, Derek?
He made such good contact with the ball. He just felt like he had to score there. G. Yes, G. Hey. Saji. Hey. Balik. Hey, aku di sini tadi. Kurang. Back shot. Player me. Tunggu. One night ya. Tunggu. No chill. Yeah. Cross. Cross to. Detik mendebalkan bagi aku. Aduh. Wah, gila. Main. Mati. Kosong. Boleh kritik lagi? Okay, Asri. Ya, 4 gol ni. Kau delete, Asri. Yang 4 tu naik. Aku dah berlagu, Atik. Tak acan. Why not acan? Tapi aku tak tahu. Oh. Ada lelaki ke dah. Ada nak tampar bini ke. Nak masuk ke? Oh, dah. Albert je so. Okey, betul. Ya. Dah. Aduh, lawak eh. Aduh, kita dapat terima dah. Dia boleh naik atas. Tai. Ya, aku sempat terima lah tu. Nah, diam doang. Still on the off. Jat lah pasapa-sapa. Eh, Jimenez. Dia yang ajak friendly. Ya kah? Kinek kan? Ya. Kinek tahu gua chatnya, aku chatnya lo. G minus. Oh. G plus. G multiply tu. Gua keluar. Oh. Dia keluar. Oh. Boleh si aku partner dengan Asri sekali kat atas. Okey. Jom aku. Aku test oh sekali aja. Mantap doh. Aku mau bola konten dengan Asri tak di atas tak. Aku dengar ayat dah, lemah semangat tu dulu. Comment apa buat? Sekejap aku try tanya Jimenez sekejap. Ha? Jihamadara. Let's go. Steady dah. Macam ni bola free kick macam mana tu? Hello? Hai. Eh, Sida, Jimenez ajak Pendi. G
Kini kan? Kau tengok game tu kan? Lekat game tu lah. Lekat game tu boleh sih pada akhirnya. Lekat game tu. Mun opening tu banyak bot kita caw. Oh, kita nanggalau lah. Oh, nanggalau. Opening tu manusia main dia. Manusia. Lain macam ayat. Player. Sam DC oh. Oh, main ini, main ini. Si, cerita tu. Oh. Ni. Aku pun tahu. Aku cerita je. Main je. Goal. Yo. Come on. Kacak lah, Mei. Chami. Eh, pusing kot, Mei. Eh, kamera. Tak ada kamera tu. Oh, Zanun. Tak ada kamera. Oh, jam nari dah. Chami. Kau, Mei. Aku nyebut Azmi. Kan Amir. Amir acak. Meh, ayy, busi kakak aku. Sudah, Sam tak lalu nunggu, Sam. Sorry, Sam. Cak lah, Sam. Ya, aku pergi. Eh, Sam. Main dulu. Dia dapat. Obert. What can they do to stop him running at them? Oh, nyaman nang licak dengan player. Sam nang licak buat player je. Step pejak lah. Itu juga ni, nyaman nari-nari. Mana akib yang lain? Full lah, 25 I think. Nak dapat sambut ke? Tak. Patutlah. Ada 3 orang yang full. Jul sih nak. Apa ya? 25 level. Tak lah ni. Tolong gigi. Oh, 24. Dedap. Cek. Baik. Kena lock. Bantu. Nice one. The rocket dia pas. Law defender. Ah, mega. Tepat Ami. Mana mega tu? Siapa dia? Ami. Ami. Kat mega. Aduh, Ami. Nah, Ami. Aduh, Ami. Paksa kau nak live juga tu, Ami. Penangga. Aduh ni. Eh, mana yang aku? Punca. Aduh. Aku kan apa tedah kau lama menunggu. Oi, tak punca lah. Continuing with the action, the Lions within touching distance here. Sampai dah sini. Ya. Yeah. Ni konten kita dua. Aduh, gagal lah konten kita tu Sri. Enggak kau. Lalu kau pas aku. Okay, aku pas kau si Eddie ya. Tak yalah kasih lah mulut biji. Gol, cabut. Kalau kau. Gitu. Yes. Nang ringan do player Sam do. Sam, kalau di akhir kali gi. Playing it in. Oh. As a defender, that will sink you down to the ground. Good. Very quick thinking there. Guna. The Rock. Hey, tinggallah Rock. Dapat madah The Rock kejap lah. Hey. Hey. Yang macam what's on the news today? Keeper kena gantung. Hey. Apa ya? Oh. Yeah.
back it. Gusta back it. 69. That is job defensively. But then, yes. Let's see. Ay, yeah, ampun. Now what can they do from here? Hey. Oh. Sure it's a counter attack is on. Options available. Go. Nice one. Nice ball, nice ball. Goal. Bagus tu. Saya sam tu. Macam si jadi ya, meh. Kami je. Kami lah nyaga aku ni. Well, Frank, about it. Well, that's great work to make sure it didn't go over the line. Well, visionary passing. Tak lagi. Ayo, aduh. Main dekat. Uchiha bola hal lah. Mungkin luar batang senggan. Kanan, kanan. Kompom kanan. Yeah. Ingat apa? Ingat Pamela ya. Tengah. Aduh. Awak ada ajak yang mana Panenka ke? Ah, ya sebenarnya Panenka. Aku Panela. Kau ingat tak Panela Renong? Hey, sorry, sorry. Panenka, Panela. Maya. Macam ni Panela, aduh. Aduh. Panela. Apa tak sam Panenka ke? Oh. Kasih Panela. Ya. Okay, Panela dengan Panela. Hello. Ya, cak. Mata tu ni, serius. Sipa. Cak ah. Don't worry, the rock is there. Yeah. Oh, the rock not saving the day. The rock not saving the day. Aduh, jangan. Jangan rokok dulu, The Rock. Kan semua plastik dia. Aduh, dia takut je. Aduh, Google kuat gila. Kita duduk dah. As the stat shows, the visitors have most of the play, but their attacking play hasn't been good enough so far. There's been too many safe passes, no real penetration. They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this game. Oh. Ayy, ayy. Ipa je dah gerak, aduh. Kaki ya, dek gol dek. Kaki kerek ya, dek. Sekejap lagi. Ya, ya. Eh, faham bunyi. Ya, macam aku slide tadi. Cepat doh. Kita nak pot. Aku nak cross. Ada orang pada aku. Lepas cross lah. Asal The Rock saving the day again. And there it is, the halftime whistle. Last battle. I've watching lah sih, enggak kau. Ah? Ada lima orang dah hangga. I've watching now. Okay, welcome to the stream. Ame Sam Sepul. Sebut sama. Sebut. Aku dalam game tu lah. Nang confirm Amir Sam Sepul lah. Oh, Amir dalam game mo. Yo, Kongku keluar special card ni. Kongku. Oh, there will be. Card ni tu. Player the month ni. Wait. Ramsey has it. Yes. Pacak lah. Oh, ini kan banyak. Tumpu. Dah. Jadi lah. Yeah. Nice one. Nice one. Angkat ku. Get up. Eh. Sorry. Oh, that's skinny. The Rock. Kunci tahu. Dah kan?
Yul. Ya, bisa dia cross. Look. Panon cross. Paul Nepal. Ya, sengaja apa ada Yul? Wrong. Kata wala konten. Betul. Acara the saving the day. Kebangla, kebangla, kebangla. Si lepas topping. Yes. Aseri. Ih, gua dalam gila. It's a quality pass. Yeah. What a great cross, making the goalkeeper's job rather easy. SMP. Disappointing pass. Okay. Buya, buya. Cha. Ay. Apa ya do? Kali chill ball nak keluar ni. Aku dekat X. Dia cak tu. Skill scam ah. Dah berkali-kali kan. Ramsey has it. What can the old lady do for Salah? Iya. Dah kau lambat di sana tadi. Ibuah aku walain ni. Cepat lah. Drop, drop. Drop, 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 kosong, drop, kosong. Yeah. Ay. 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 Kodi lah. Lepin dia dah. Yo. Zulu. He has time to play it over. Good looking move this. Yo. Defended well. Amen. Sorry. Zaid. Zaid. Just come and collect. Kevin. Yo. Oh, man. saya dah kesa ke? Saya nampak. Zaid. Sem depan. Sem depan. Bot. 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 Abu Bakar. Ih, Abu Bakar. Saya Abu Bakar. Abu Bakar Ella. Hello, my name is Baton. Luar saya pete. My name is Baton. Baton. Offside. Offside lah. Boleh lagi, boleh lagi. Yeah. Nak meter, saya nak meter doh. Anya tu. Yes, yes, yes. Eh, alamak. Alamak. Nunya. Nak kita topi je. Padang, padang apa tu? Padang sidak. Patutlah. Sik dah nampak meter. Kameraman, saya dah lesen di luar. Lesen di luar. Oh. Sedah di luar. Padang kita, tetap ada lagu. Okay.
Hai. Sampai. Ah, merah. Pakar ama. Nama Amir ajak ke merah. Try goal. Oh, sama. Enggak. Over it comes. Defender the rock. Dia lupa dia orang defender. Boleh di striker. Yul. Makes some progress with the ball at his feet. Defending, and it needed to be. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Belakang, belakang, ya, agak. Ah, bagi belakang. Dah cover dah, kita tak, kita tak. Kacak lah. Kacak mi, kacak mi. Lepas dek. Yes, dek. Okay, lagi. Jil. Oh. Oh. Ada bunyi passing. Hai. Yeah. Bagi dia, bagi dia. Dah dekatnya. Nice one. Nice one. Yo, ya lebih lah. Tau tak ada benda pasta. Imu. So next lah nak. Ni kata friendly dengan G-man. Friendly. G-minus. Yang sam nunggu. Oh. Ya ya ya. Bagus dah position tak. Mesti kita nunggu dulu ah kejap. Boleh sial. Sorry, Jul di MC. Jul. Kau aku dah guys. Apa ya? Mesti. Azmi, Azmi. Okay. Azmi. Game, good game. Okay. Good one. Thank you. Bukan. Please come again. Eh, bagus dah Azmi Haji. Oh, kacak yang bola. Kacak yang main je. Anak kita. Tadi ajak Amir lah. Nice, nice. Boleh dia main R back dia kalau Amir. Function tak banyak right back sebenarnya. Personal Tini. Dia Iqmal pun selalu skornya turun bah, yang dengar bah. Eh. Function bahnya. Betul. Ih, betul. Dia ajak sambung kata. Betul. Gaya. Ada ke G minus tak, Sam? Ada, ada, ada. Ya, Miki ni, Miki. Dah lah. Dia tu trade lock. Oh, okay. Okay, okay, okay. That's me. Namanya Azmi ke Azmi? Azmi lah, Azmi. Azmi. Friendly, friendly. Mana anda ready ke? Tak belum invite. Belum invite. Dah lah. Sini ada lah ready lah. Iya. Yeah, yeah. Belum lagi. Pak keluar. Sam.
tak jahit dah rambut. Tidak berempat hal kah? Ha? Empat. Oh. Rasak ke lah. Rasak ya. Mun tidak empat, aku loan tidak lah. Iblis kah? Oh, sedang main Annie. Rasa tak suka main Annie rasa. Mun Jimenez. Si biasa. Dia jawang lah. Hei, salah. Eh, Jul. Yalah, mun tidaknya berempat cik main Annie, aku keeper lah. Ah, keeper kah? Ah, aku keeper lah. At least lah balance sikit. Eh, Sri sendiri mau bola keeper Kemet tau. Sebenarnya aku si tahu je Jun. Mau pakai hack je ke? Eh, si tahu je aku dah sebenarnya. Ya. Mau kungka Kemet tu. Tak rambutnya tadi. Tidak rambut si Ijab tadi ya. Tak kena kain. Dia hitam. Kena kain. Ah, rambut tak kain dah. Dia rasa ada texture. Tang lurus flat. Siapa captain? Sam ke? Oh, Sam. Oh. Sam captain. Siapa yang buat? Tidak. Tidak. Tidak yang buat. Oh, yang mana? Siapa? Nak ringan dia Sam tu. Coming friendly from tekan A dah. Dia si tahu. Oh, okay dah. Rock and roll. Patut G minus. Ai. Sidak bola aku baru. Mesti ada F sharp minor pindah tu. Ai. Sila. G sharp. Jom. Dan di C be. Eh jangan merah be. Eh. Sedar tunggu. Eh, aku buang button bulat tu. Kena mak shoot lah. Shoot ketak. Oh, shoot ketak kalau tak ada lah. Ada controller ni. Controller. 2, 3, 4. Controller aku. Ah, okay, dah. Aduh. Nanti bangin bolo. Ya. Started really brightly here. They were so close to taking the lead. Try. Well, that's good. Defending. Tak. Laju je. G minus tau. Player-nya. Level tinggi juga ni. Tidak. Oh, Sam. Oh, laju. Dah, dan dia kecil. Oh, laju. Yo. Ya, aku baca. Player Sam ringan. No? Oh, Sam minci. Lupa lagi. Jo, makan-makan. Aduh. Sam minci. Jom, jom. Gibau. Pinang nyaman je player dia. Nah. Belum patangka playernya nyaman lupa. Belum nangga sama apa ditambah Osam. Kopi. Oh, sama. Ba, share dalam grup. Ai. Ye. Katok nangga live aku.
Oh, yo. Ya, jelak kami. Oi, ya. Ya, yeah, ni aku drop keeper. Ni oh. Ni aku drop keeper. Minus. Oh, steady lah. Di minus tu. Acak lah, Sam. Tu, acak aku send ni. Langgar di YouTube tu, acak lah, Sri. Yo. Yo. Sorry. Nice. Nak langgar kau lah, Sri. Ya, tu aku kira nak shoot. Nak kaki. Wholehearted defending and the concession of a corner here, and there's the delivery. Good effort here. Team say, lincah. Oh, cross side. Okay. And Trevor's at you for that good piece of defending. Nice, yeah. Tok, mesti peminat The Witcher. Onside tu. Sini tok. Abad. Ya, cak laju. Sekejap lho, kena dengar replay lho, live. Tio, biar cak. Sama. Ikramullah. Bet kat tepi. Cross. Ah, you. Let's try. Yang wala kep. Nice. Without. Hey. Mantul. Tak iman. Kita pasing. Ya, tak kita pasing. Dia mantul. Baik ah. Oh, it's there. Sini masuk. And the cross is very much on. Acak. Ya. Goal. Jadi finally ame. Nice. Acak. Wow. Enggalak. Yo, bi. Cak. Ye, ai. Cun dia. Gol. Ya. Wow. Cameraman di sana. Marilah kita. Mana zo di mana? Eh, kau di sini. Alamak, cameraman dude. Acak bol. Itulah aku buat tadi. Aku tak rekam apa. Ya. Rakam layan dah. Ya, cik. Lalu malik lah aku di siar dek. Rakam layan dek. Sorry, Lamal. The ball lost here. Malay. Yeah.
something confident effectively. Bukan bishu-bishu. Aku si offside. Over the touchline for a throw-in. Buat openan tu si kuat gila oh. Low level ni. Baru lagi ya di club. Position berapa? Tersidakkan tim baru dah. Kali. Yo. Yilmaz. Pakai. Cik, wey. Macam meh. The official confirming that we'll have one additional minute. Semangat gila. Some clearance. R&R return stop. Macam mana position yang 4-4-3-8-5-8 lah. 4-4-3-8-5-8. Percentage kah? Position yang 4-3-5-8. Patutnya 4-3-5-7 lah. Fungsi 4-2-5-8. Oh. Nak 1-1 tu. Game tu. 1-1 lah. Oh, aduh, scam dah. Game tu awak tu lah, selain COVID. Tidak apa. Bodoh FIFA tu. Sabar meh, sabar meh. Harap sabar, 23 improve lah. Sabar meh dah gol dek. Ya, sabar meh. Yo dek, ah. Oh, sabar lo. Oh. Ah, mah. Yo, kena dah lambat jelas nanti, macam dah keras dah. Yo. Jumlah kelas pas. Lama si bola. Tahu Jimenez aku. Aduh. Manas tu. Jimenez. Side. Mana si nak tim yang kena tapau. Okay. Leo Pauli. Oh, ada. Ai kuatnya, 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 sorry ji. Sorry ji, sorry ji. Tayanya tackle aku. Aku sibak bol lagi tadi. Bodoh dah tak. Floppy pass. Eh, aku rebut dengan Ami. Komen dia. Auto tu. Ambil bola dekat sendir lah. Kill mass. Yo, boleh kaca doh, ma Sam. What the fuck, Sam? Sorry doh. Ya Allah, unexpected deh, sialah. Baru nak tutup telinga tak nak si. Aku si aku tutup mata. Aduh. Ayang eh gol bola acak tu. Yes. Pasrah tu dah. Bola acak si gol. Be my next skill good. Next skill bot. Mau ya no bot. Ai. Otom. Mak ni go. Ah, si go ah. Oh, bagi boleh dah boing ah. Yang walah. Semangat sen. Tidak dah makin semangat dah. Oh. At least one goal, one goal. At least one goal kah? Ish, gimana sih? Dah tulak cimanya sakit. Eh,
Cikirik. Sudah hang. Wakeful lah je. Haa, wakeful. Ya. Oh, man. Bukan lah, stream macam Singgit, singgit apa? Ya, video kimak juga, semua gol lah. Rap, rap, penalti rap. Yang bahu aku tak rap, bahu tak? Shoulder. Shoulder. Head and shoulder. Head to toe. Head to toe. Head to toe. Hit. Alright. Good. Hi, geram. Sip it. Geram. Oh, nas pun hendaknya. Oi, ini bola ni. Go. Okay. Cepat. Ah, sayang, nice, nice. Nice, nice, nice. Excellent. Good. Ai. Good one, Mayor. Nice. G minus. Counts the players in. Apa lagi? Oi. Nampak macam menang tanduk. Ya lah tik. Memang tanduk belakang. Build up. Sam. Hai. Hai. Nice. No rush. Oi. Nice. Jimmy Nets. Harap pen. That were inside the final 10 minutes of this one. Nice. Yes. Shoot. Oh, yeah. Eh, gimana lah. Kak. Ai, asli sitolah. Sitolah. Dia kena gapnya tangkap. Ay, kena kita pergi lagi. Okay. Hello. Okay, aku datang. Yeah! ada dalam video, ada dalam video. Ada. Kacak je, good ball. Thank you. Okay, ada konten dah. Itu rasa dalam video. Kacak ni Ji, kacak ni Ji. Itu asli. Aku cari kamera. Ay. Ada lagi kamera. Aduh, aku rasa kei. Agak kamera lah, Jun. Aku. Yampi. Good ball Ji, good ball. Man, saya dah fight team tau, man. Hey, jangan dia tu. Tak ada itu. Dan dia. Dah sidang ajak family aja lah. Betul. Jumlah aku loan team sidak lah. Hey, BG. Kita main friendly kat lah. Ya, Rabi. Macam palak lalu. Rap, merah rap. Ah, manas dah. Habis lah. Yo. Oh, merah. Kita merah. Bagi merah. Albert injured. Tadi ambil je tak Albert. Kan, Albert injured. Oh, merah. Yo. Good game lah, good game. GG dia sedap. Good game. R&R satu. R&R. Boleh tahan juga formation tu. Mesti nak yang marah eh. Best up tengah compact ya, Sam. Ah, tengah compact ya, bagus sebenarnya. The best. Oh. Yo, asli man of the match. Apa yang tinggal tu? 10. Hat-trick. Mantap, mantap. Hat-trick kau bagus tapi aku dalam video lah paling penting kali. Awal lagi. Lagi lah. Aduh. Lagi kan? Kita on fire tu. Kita happy fun tu. Aduh. Sayang tu on fire tu. On fire tu. Sayang ambil chow.
Ya, Amin dah cam. Tak yang dinamakan. Inilah last game. Last game lah, last game. Formation tadi lah. Formation tadi, oh. 4-2-1-2. Macam ni mau pilih formation tadi. Kau captain lah. Pergi ke default lah. Tekan ke default lah. Default. Jadi, tekan default. Tekan default ya, banyak formation je. Ini apa? 4-1-2-1-2. 4-1-2-1-2 Nero. Ya, Nero. Sudah, saya dah tulis Nero, nya tulis. Oh, saya dah kah? Yang 4-1-2 ya. Oh. Eh, bukan dah. Bukan tahu. Bukan. Ini mesti CDM. 4-1-2. Kan? Bukan. Kan? Kan. Okey. Kan. Kan bukan bukan. 4-1-2 atas-atas sikit. Kan. Kan. Lom. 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 Kan. Ah. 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 4-1-2-1-2 Nero. Ah, you see Nero juga lah. Ni ada bracket 2 ah. Keeper lagi kan, Jul? Ya. Yeah. Main LCM lah. Okay lah, imbai lah. I say. Lansi. Lansiao. Betul. Imba apa masuk video lah. Aiyya. Mun formation tak bagus. Boleh imba ke esok tak je. Esok ni dah liga. Eh, dah juga. Next week lah. Eh, kot kata media saya bull lagi ke tak? Yalah. Sedap captain. Follow je. Eh, media saya dah sahut tak? Boleh kaji si dia bayar follow lah. Loh, loh, Haji. Loh, Haji. Lelah betul. Malah berlari. Ya, malam tu. Sik, dah PC ke Ustaz? Aduh, lawan dua orang kah? Berapa orang tu? Dua orang. Lawan bot. Rasa nama... Rasa nak quit tu, sah. Oh, yes tu. Goyak. Singapore. Singapore. Ya, ampun. Cak, Bobo. Ya. Ya. Ya Allah. Aku ya tiga orang ni. Akan kit. Nice, nice. Ya targetnya doa. Good tackle. Nice one. Good double. Ooh. Yeah. Sebenarnya sikit nak. Ya, ambil kau. Naila. Ron. Yes. Tak ada. Gue. Okay. Yuto. Cah. Ni dua ni. Tangkapnya, tangkap. Ayuh. Nak tangkap dapat bola celebration. Lepas ni. Ayuh, pakai hack tu. Pakai hack tu. Mau dicek. Buat dicek statistiknya tu. Lepas malam magic. Dah lah, skor banyak gila. Suspicious. Kembang kan timbul tu. Zulu. Sad.
Lagi. Siapa? Jul, Jul. Hai. Hidup. Cacak pun. Bisma. Hidup. Berhenti kan? Hai. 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 Ya, sama. Dia bila offside. Bula. Paul, Paul. Sepak kaki di sini. John Wick ke? John lemah. Nang lemah juga ya. Lansi banget intim. Baik. Acak bol. Yo, Hong ya. Judinya di bender lah. Gila. Nampak tak? Hey, Hong. Oi, apa hal defender kita semua naik? Tahu. Semangat dia. Oh, ayo. Left back pun naik di situ lah. Hai. Defensively. Oh, lovely ball on the shot. Nice. Yeah. Tak kena dekat depan dah. Yeah. Yeah. Caji, caji. Tangkapnya. Cak sam caji. Tangkap si empat. Ya ku. Momen ya. Cici susu nyompuan lah. Ay. Nah, sok lai. Mati gitu ya. Ya juga. Berapa? Ya. Pengen bet. Ada aku ngecek nih sok bet. Oh. Nakun. Eh. Kalah pun celebrate ke? Sorry. Baik di. Baik. Gol. Sedih Jul. Cuba off. Eh, tak tak. Oh. Gol. Yo, good ball, good ball, good ball. Bagus heading trade there. Function. I power header ke asli? Oh. Si lambang fizikal dumbbell. Oh. Dia kan ada heading juga. Increase heading apa header trade. Shoot. Yeah. Yeah, dapat. Yo. Orang ni siapa lambung. Ingat ku video ye tu. Dah. Kau bang ba. Bodoh. Aduh. Lalu nangga YouTube orang putih dia edit. Sekali nangga benar-benar edit tak kata. Ya boleh. Biasa-biasa. Ayuh ni dua je. Jangan nak tanya kau je. Eh, pause kau ni. Kau pun edit.
Fullback Aziz. 64 Ozil. Oh, okay. Sama. Top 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 betul position 3862. Ini position. Oh, 62. Tidak 38. Yo, asli check stat jadi pun deh. Gila juga, gila. Yang diperhati lah, I see. Ah, sorry. Sangat sorry. Kun. Kun, kun. Saya kun. Rai. Yeah. The ball. It's a weighted pass. This looks promising. It's a really good pass. Run. Yes, Makan sih sip. Dah. Eh, bila ya lah tek, bila kelakan gila tek. Ya, lawa leh tek. Tim depan gila offside. Yo, Bobby, dengan kaki-kaki ku terangkat. Lalu pada monitor ke sebelah. Yo. Hai, mati. On. Ya cero. Yes. Yeah. Good ball, good ball, Sam. Nice, nice. Kau apa sih? Apa ya? Jam. Jam 1:38 sial. Aku tanya utua ah. Kau apa bodoh? Paloi Iqmal. Aja. Trying well. Missing. Nice now. Yeah, Bill Bailey. Ah, jumpy. Change his hands. They hit the tackle. Good. I'm not worried. Sound piece of goalkeeping. Shut. 20 minutes to go. Aye, sorry. Aye. Gonna beat Doku. That's going to be because of their ability to win the full match so quickly. Their expression has been excellent. As you have worked, it's been a fantastic performance up to now. Well, nothing comes of it. Room on the 5 million on the week. Wait up.
Hey, dia dah asing ah. Tolong tu. Ya, ya, ya. Masuk, atur masuk belah kanan. Sudah. Macam tu. Aduh. Ya, pakai ujung pakai jari kelengking ah. Ya, letih. Tak kena tahan. Dia ajak kena. Oh. Lari. Bante. Sana lah, cik. Ya, kepadah, cik. Saya nak quit. Dia, cik. Dia jual. Takkan. Bante. Boleh mati dia bagi. Mangkat dia. Right. Set. Yo, benar dah. Bodoh. Buat sekali dia. Yo. Ni dah. Makan juri per. Ya. Pak dek kena atas. Dah Malaysia tu, MIS. Ambil ya. Muka tak boleh bye ya. Men. Baik ke? Oh, muka kena boleh bye. Baik juga podio. Men ya. Baik ke? Tak kita memerlukan dia. Asyik ayat. Ayat ayat 3. Ni asli stok lah. Depan aku. Belakang aku, belakang aku. Okay, stok lah. Try lah. Ya, asyik gol. Ya! Aku pun nak wadah asyik gol. Asyik tau lagi. Waduh. Kamu nanti tu lah. Siapa tau? Siapa tau? Siapa tau? Siapa tau? Siapa tau? Siapa tau? Ayuh. Ah. Kosong ya. Awan, awan. Kang, balik. Nice. Alright. Win up. Gol. Yo. Cak bola. Gol. Ha. Wish. Nice idea kat di badan aku. Okay lah. Di badan aku tak lonyoy. Dan tulis ya bah, lonyoy. Lonyoy. Nice lonyoy kah? Aduh. Yes, kau serah dulu masih lah. Sebab dia kau tinggi. Ya, dah tak lek. Aku malam minta cross. Teman cross ke? Udah guys. Okay, thank you. Okay, guys. Thank you very much. Sama-sama. Okay. Okay, menada. Raja-raja jap. Alright.